sebenarnya saya nak jujur dengan awak ni. Kenapa? Sebenarnya saya dah lama sukakan awak. Apa kau merepek ni? Suka-suka. Tapi saya ikhlas Maya dengan awak. Tak payah memain lah. Malas saya. Tak boleh bagi peluang ke kat saya? Saya betul-betul ikhlas. Tak nak. Apa kau ni? Apa kau merepek? Yelah, kita kerjasama dah lama. Takkan tak ada sikit ke perasaan kat saya? Yelah, kerja-kerjalah. Nak bercinta pula. Memang tak. Lagi dengan kau ni. Tak ingin lagi. Tapi Maya, saya betul-betul sayang kat awak sebenarnya. Eh, dah lah. Tak ingat aku lah. Malas lah dengan kau. Tak apa kau. Belagak dengan aku eh. Kau tunggu. Kau pujuk rayu aku nanti. Kau tunggu. Tak apa. Tok. Tok tahu ajak kau datang kemari. Tapi ini semua ada perjanjian. Kau kena ingat. Jangan pernah langgar perjanjian. Baik tu. So, apa perlu saya buat tu? Tunggu kejap. Satu jam lagi. Ini minyak kau boleh gunalah apa kegunaan kau nak. Tapi kau yang kena ingat padahnya dah jalan jangan patah balik. Ingat pasal itu. Baik tu. Terima kasih banyak tu. Maya. Apa kau nak pegang ni? Oh tak, sorry, saya tak pegang tadi. Kenapa rasa senyum sejuk pula ni tidur lah. Apalah dia jadi dengan anak aku ni? Apalah budak ni buat kat anak aku? Aish. Dia kena berubah juga aku ni. Padan ke kau? Jual mahal sangat kan? Hello? Hello? Abang? Ya, ya Maya. Abang kat mana? Maya nak jumpa abang boleh tak? Ya, abang nak tidur ni. Kita jumpa esok eh. Kita jumpa sekarang boleh tak bang? Tak boleh dah malam ni. Nanti abang, esoklah abang jumpa Maya. Bolehlah Maya nak abang. Sayang abang. Ya, abang pun sayang Maya. Tak apalah esok abang datang rumah Maya eh. Abang jangan tinggalkan Maya eh. Tak, tak, tak. Abang tak tinggalkan insyaAllah. Tak apa, tak apa. Esok abang jumpa Maya. Tahu. Maya sering abang. Ya. Yeah. Okey, okey, okey. So, abang cari Maya eh. Okey. Okay, bye. Assalamualaikum. Hmm.
Itulah. Jual mahal sangat. Aku masuk Minang, kau tak nak. Badan kena. Mampus. Hiduplah. Hai abang. Alah sini. Hai Maya. Tak sini. Abang busy ke? Buat kerja. Editing sikit ni. Maya okey? Maya okey. Maya nak cakap ni. Sebenarnya Maya sayang kat abang. Ya. Yeah. Dulu kan Maya tak sayang abang ke? Tu dulu. Sekarang Maya sayang sangat. Baguslah. Jom kita kahwin, bang. Kahwin? Betul ke Maya nak kahwin dengan abang? Maya sayang abang. Okey. Jomlah. Tak, masalahnya abangnya nak kena kumpul duit dulu. Bukan duit tu nak kahwin. Hai, kan saya, saya cakap abang. Tak. Nanti, nanti. Bolehlah abang. Eh, jangan paksa saya macam tu lah. Saya kata nanti, saya nak kumpul duit dulu. Kita macam ni dulu pun tak apalah. Mai tanah lah, mai nak kahwin dengan abang. Jomlah. Kau ni faham bahasa ke tak? Aku dah cakap nanti-nantilah. Semak betul lah. Serabut aku macam ni. Bos, bos. Susur malam, jaga kedai. Apalah kereta ni. Tiba-tiba pula dia tak nak hidup. Bar. Dah. Dah pukul 12:30. Mana ada member aku bangun lagi macam ni. Yes. Jom. Berat betul lah kereta aku ni. Hei, masalah. Inilah kereta tua. Nak beli kereta baru tak ada duit. Maya jadi milik aku. La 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 la. Maya sayang abang. Abang, jangan tinggalkan Maya. Maya sayang abang. Maya nak abang. Yish. Kau ni tak boleh habis lah. Aku dah rimas lah macam ni. Bolehlah abang. Maya nak abang. Tak. Dah pergi, Mimi. Abang. Kau hari-hari macam ni aku semak lah. Abang.
Abang dia tinggal dengan Maya, abang. Muka tu dah pesan ke? Saya tak nak benda ni, Tok. Benda ni mengarut, Tok. Saya tak boleh, Tok. Aku tak boleh, Tok. Atuk tak boleh ambil balik. Tak boleh. Kau. Bitung kau yang minta, kau yang nak. Tok, tolong saya, Tok. Saya dah tak sanggup, Tok. Tolonglah. Saya tak tahu awak punya perjanjian macam mana. Saya tak kira, Tok. Saya tak kira, Tok. Saya dah pulang kat Tok. Tak boleh, Tok. Tak boleh. Kan Atuk dah kata, nak sangat, terimalah padahnya. Kembali. Pergi dah jauh dulu. Astaghfirullahaladzim, ya Allah. Macam mana, Ustaz? Tolonglah bantu Ustaz. Kawan saya ni. Teruk dah kawan awak ni. Tapi jangan risau, insya-Allah saya akan cuba. Ustaz. Aku dah kata lah. Macam ni lah. Saya sendiri pun tak boleh buat apa-apa. Jadi awak nampak sendiri kan kawan awak kan? Itu saya nampak. Awak ingat ya. Apa-apa pertolongan minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Inilah akibatnya bila buat perjanjian dengan syaitan. Saya rasa saya pergi dulu lah. Kenapa? Kenapa? Jangan kacau aku. We'll be right back.
tu ni. Jukit. Hahaha, aku dah kata dah jangan ambil. Otak kau kau jangan. Sekejap eh. Ah. Lumatra. Aku pun tak tahu nak cakap. Susah. Tok! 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 Tak boleh Tok macam ni, tolong saya Tok. Bukan Tok dah pesan ke? Saya tak nak benda ni Tok. Benda ni mengarut Tok. Saya tak boleh Tok. Aku tak boleh Tok. Atok tak boleh ambil balik benda ni. Kejap semua ni. Kenan talinya tu kau. Serius. Jap. Aku fikir lagi balik ayat. Kenan dia kata nak sangat ambil kan. Wang keluar wang. Ah, bau bodoh. Ayo, sebelah wang. Sakit bos, sakit bos, tak boleh balas bos, sakit bos.